Oke, assalamualaikum dan selamat petang semua. So hari ini kita akan unbox nih My DIY Home Depot untuk mini grinder. Oke, ini yang saya beli daripada Shopee lah. Dihantar menggunakan pos laju dan baru aja sampai tadi petang. So hari ini kita akan lihat sama ada betul-betul package ini memenuhi ciri-ciri kepuasan. Oke, kita potongnya, kita buka dalamnya. Oke, kita buka dengan berhati-hati. Ya, harap-harap tidak ada yang pecah, tidak ada yang tercabut di dalamnya. Oke, ini adalah keadaan box selepas kita buka wrapping tadi. So, daripada keadaan box ini oke lah, tidak ada juga yang pecah apa semua. Oke, bungkusan pun nampak standard quality untuk box tools macam ni lah. Oke, kita akan teruskan dengan membuka box ni. Oke, kita lihat apa yang di dalamnya ya. Sorry, terbalik pula. Oke, kita akan pusing box ni sebab tadi saya terbuka terbalik pula kan. Oke, dan kita akan buka semula. Alright, ini adalah semua isi di dalam adalah cuma ada kebanyakan telah terbuka dari tempat asalnya. Mungkin disebabkan semasa penghantaran tu, tapi bila dilihat semua agak okey, tidak pecah juga. Okay, ada dua set grinder, satu yang besar ni dan satu adalah yang mini grinder kecil. Okay, seperti yang kita nampak di sana. Okay, nampaknya semua masih lengkap, tiada yang hilang. Okay, ini ini berus mungkin untuk membersihkan lah, okay, membersihkan peralatan-peralatan ni. Apalagi ini cover untuk grinder tadi itulah supaya untuk keselamatan. Okay, dan apa lagi yang ada sini ya? Ini pula macam apa ya? Saya kurang pastilah apa isinya ni. Okay, dia ada sediakan manual juga di sini. Okay. Siapa-siapa yang membelinya boleh baca lah jenis-jenis alat dan kegunaannya. Okay, nampak ya? Ditulis dalam bahasa Inggris ya. Okey, ini pun salah satu alat. Dia lebih kepada macam ragum ya. Ragum ataupun apit G kalau tidak silap. Okey. Nampaknya okey, tidak pecah. Okey, dan ini pula adalah yang mini grinder tu. Okay, dia kecil sikit daripada yang grinder utama. Okay, rasanya ini untuk membuat kerja-kerja yang ringan lah. Okay, kita akan zooming di sini, kita akan lihat dia punya label di sini ya. Okay, dia ada warning di sana. Okey, ini adalah grinder utama DIE grinder, okay? Agak besar. Kita lihat di sana output power adalah
Input adalah 220 voltan, okay? Standard untuk aplikasi elektrik. Okay, ini adalah bentuk dia punya muncung utama lah, tempat kita letak dia punya tools pemotong semua tu. Oke, kita teruskan lagi apa lagi yang ada di sini ya. Oke, seterusnya kita akan tengok kepada ni kecil ni, apa ya? Ini adalah ada switch di sini. Oh, lampu. Oke, ini rasanya untuk dipasang di bahagian hadapan sebagai untuk pencahayaan lah. Mungkin bila buat kerja di tempat-tempat yang gelap boleh gunakan ni. Dan ini adalah dia punya charger. Okay. Ini charger adalah untuk yang kegunaan grinder yang kecil tadi tu, yang mini grinder. Dan ini adalah extender, kalau tersilap dia extender. Mungkin untuk yang kegunaan di tempat-tempat yang sempit. Okay, dia nampak di sana. Okay, mungkin ada setengah keadaan kita akan gunakan ini lah untuk membuat kerja. Dan ini saya kurang pasti, saya belum cek lagi apa kegunaan dia. Okay, nampak kayak macam penyangkut, tapi setakat ni okey lah, tidak ada patah apa semua. Okay, berfungsi dengan baik. Okay. Ini adalah salah satu mata gerudi yang telah terbuka daripada tempat ya. Okay, ini adalah set mata pemotong gerudi. Apalagi ini adalah grinder tas pasir pun ada. Okay, mata pemotong, bilah pemotong semua ada di sini lah. Okay, kita lihat. Okay, saya cuba zoom. Okay, mungkin anda boleh nampak. Okay, okay, semua ni adalah package yang telah disertakan lah dengan pembelian ni. Okay, untuk yang betul-betul kerja menggunakan alat ni, kemungkinan semua ni ada kegunaan masing-masing lah. Okay, semua adalah mini, kecil, tidak seperti alat yang besar lah. Okay, macam grinder yang besar tu mungkin dia punya mata lebih besar. Ini semua mata kecil ya, mini. Okey, sekejap lagi kita akan buat demo lah tentang cara-cara. Kita akan cuba hidupkan benda ni, alat ni. Kita akan lihat sama ada dia berfungsi dengan baik ataupun ada apa-apa kerosakan lah. So harap-harap semua berfungsi dengan baik lah. Okey, untuk yang pertama ni kita akan cuba ni mini grinder ni. Okay, so ni kecil dan senang kita guna lah. Sebab tiada juga kayu besar untuk buat demo, jadi kita akan demo yang kecil ni lah. Okay, ini ada grinder yang kecil tadi tu, mini grinder. Okay, ini macam lagi mini lah. Okay, mini grinder, super mini grinder. Okay, alright. Okay, ini adalah mata yang akan kita cuba. Kita akan cuba ni grinder bentuk apa yang macam bentuk kon kot. Okay, kita cubalah.
Oke, cara pemasangannya agak mudah, tidak memerlukan alat macam alat yang besar, screwdriver atau spanner, tidak diperlukan lah, hanya menggunakan jari. Oke, dan ini adalah connector tadi tu. Ini yang kita gunakan connector ni dengan tu adapter ya, adapter yang kecil tadi tu. Oke, nampaknya berfungsi dengan baik. Bunyi pun ada halus juga lah, tidak juga terlampau kasar bunyi ya. Oke, jadi kita akan coba. Oke, saya tiada tempat nak try ni, tapi kita ada ni. Kita ada jumpa pemadam. Oke, kita akan coba dengan pemadam ni lah. Oke. Oke, fungsi dengan baik. Ringan. Agak kuat juga. Oke, seperti yang anda lihat. Ini yang telah kita buat grinder sedikit. Oke, nampak. Oke. Agak halus juga. Oke, seterusnya kita akan coba nih. Oke. Ini adalah mata gerudi kecil. So, kita akan coba pasang yang ini pula, yang kita tengok macam mana hasilnya. Oke, untuk pasang ni pun agak mudah, tidak juga rumit. Oke, dah siap pasang. Dan sama juga lah, kita akan coba di getah pemadam ni, pemadam getah. Oke. Dan kita akan coba dribble. Oke, ini adalah mini ya, mini. Ini adalah super mini drill. Jadi kekuatannya pun agak kurang. Mungkin kalau kita guna yang besar sikit tadi itu mungkin akan lebih power lah daripada yang ini ya. Oke, berjaya. Penggerudian tadi adalah berjaya, bagi saya berjaya lah. Dan ini berfungsi dengan baik, tiada masalah. Dan saya rekomen lah untuk beli kepada yang berminat untuk membeli alat ni. Tidak masalah, boleh didapati di Shopee. Saya tidak bagi link di sini, saya pada boleh type saja nama di Shopee dan akan jumpa pada ni. Oke, kepada semua jangan lupa subscribe untuk melihat lebih banyak video semacam ni. Terima kasih.